Selamat datang ke Whisper Politics. Kami bisik, anda fikir. Dalam nanskap politik Malaysia yang sentiasa berubah, ugutan daripada segelintir pihak dalam UMNO untuk meninggalkan kerajaan perpaduan dan kembali bekerjasama dengan PAS kembali mencetuskan perdebatan hangat. Namun persoalannya, sejauh mana ugutan ini benar-benar realistik? dan apakah implikasinya terhadap masa depan UMNO sendiri menurut laporan Malaysia Kini bertajuk Anwar kekal PM walau BN keluar kerajaan tapi apa nasib UMNO perkembangan terkini menunjukkan bahawa walaupun wujud rasa tidak puas hati dalam UMNO khususnya susulan tindakan DAP meraikan keputusan pemenjaraan bekas presidennya Najib Razak keadaan politik semasa sebenarnya tidak memihak kepada UMNO untuk mengambil langkah drastik meninggalkan kerajaan madani. Laporan tersebut menjelaskan bahawa faktor pertama yang membantutkan hasrat UMNO ialah kedudukan angka sokongan di parlimen. Perdana Menteri Anwar Ibrahim ketika ini memiliki sokongan seramai 153 ahli parlimen. Sekiranya UMNO dan Barisan Nasional yang mempunyai sekitar 30 ahli parlimen menarik diri daripada kerajaan Anwar masih mengekalkan majoriti selesa dengan sokongan 123 ahli parlimen. Ini bermakna kejatuhan kerajaan tidak berlaku. Malah Anwar masih berupaya mentadbir tanpa BN. Laporan itu turut menyebut bahawa Anwar mempunyai ruang untuk menstabilkan kerajaan dengan menyusun semula komposisi kabinet. Antara pilihan yang disebut ialah memberikan lebih banyak jawatan menteri kepada Gabungan Rakyat Sabah atau GRS selain terus bekerjasama dengan rakan sekutu seperti warisan PBM dan ahli parlimen bebas yang menyokong kerajaan. Dengan kata lain, kebergantungan Anwar terhadap AMNO bukanlah mutlak seperti yang sering digambarkan oleh sesetengah pihak dalam parti itu. Faktor kedua yang lebih mengikat AMNO ialah memorandum persefahaman atau MOU yang ditandatangani oleh semua parti dalam kerajaan perpaduan pada Disember 2022. Menurut laporan tersebut, salah satu klausa penting dalam MOU itu mewajibkan semua ahli parlimen parti yang menandatangani ia untuk mengundi menyokong Anwar Ibrahim dan kerajaan dalam sebarang undi percaya atau undi belanjawan. Laporan itu menambah bahawa ahli parlimen yang gagal mematuhi ketetapan tersebut dianggap telah meletakkan jawatan sebagai wakil rakyat, selaras dengan peruntukan yang dipersetujui dalam MOU berkenaan. Ini bermakna Sebarang tindakan menarik sokongan bukan sahaja berisiko dari sudut politik malah boleh membawa kesan langsung terhadap kelangsungan kerusi parlimen AMNO sendiri. Dalam keadaan parti sedang bergelut untuk memulihkan kekuatan, kehilangan kerusi secara paksa jelas bukan pilihan yang bijak. Faktor ketiga yang dihuraikan dalam laporan itu ialah harapan AMNO untuk kembali berkuasa melalui penghidupan semula Muafakat Nasional atau MN yang dilihat semakin tipis. Walaupun PAS sebelum ini sempat memberi isyarat untuk bergerak secara solo atau menghidupkan semula MN, sentimen itu dikatakan segera kendur selepas Tan Sri Mohidin Yassin mengambil keputusan melepaskan jawatan sebagai pengerusi PN. Laporan tersebut menjelaskan bahawa perkembangan ini membuka ruang luas kepada PAS untuk mengambil alih kepimpinan PN. Dalam situasi sebegini, PAS tidak lagi mempunyai keperluan strategik untuk bergantung kepada UMNO atau menghidupkan semula MN. Ini sekaligus melemahkan posisi tawar-menawar UMNO dalam sebarang rundingan politik baharu. Menurut laporan itu, pensyarah bersekupu sains politik Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Shaza Shukri, berpandangan bahawa sekiranya PAS meneraju EPN, parti tersebut tidak lagi memerlukan UMNO. Beliau turut menegaskan bahawa tindakan meninggalkan kerajaan madani bukan langkah yang menguntungkan UMNO pada masa ini. Menurut beliau, walaupun terdapat suara-suara tidak puas hati dalam parti, realitinya UMNO masih memperoleh lebih banyak manfaat dengan kekal berada dalam kerajaan. Pandangan ini diperkukuhkan lagi oleh penganalisis politik Wong Chin Wat yang turut dipetik dalam laporan tersebut. Beliau menyatakan bahawa UM dan PAS sebenarnya bersaing dalam pasaran pengundi Melayu yang sama. Oleh itu, dari sudut strategi politik, adalah lebih ideal bagi UM untuk melemahkan PAS daripada bekerjasama dengannya. Wang Chin Wat menegaskan bahawa OM akan bertindak bertentangan dengan kepentingan terbaiknya jika menyertai PAS pada ketika ini. Dengan UMNO hanya memiliki 26 kerusi parlimen berbanding 44 kerusi milik PAS, UMNO berisiko besar terperangkap sebagai rakan junior kepada PAS. Menurut beliau, walau sejauh mana pemimpin UMNO melawankan sokongan terhadap Najib Razak, mereka bukanlah naif untuk meletakkan parti di bawah dominasi PAS. UMNO katanya tidak mahu menjadi versi baharu bersatu yang kehilangan identiti dan kuasa. Laporan Ikut Turut menyebut bahawa kelebihan UMNO kekal bersama Pakatan Harapan adalah jelas. Selagi Pakatan Harapan gagal meraih sokongan besar pengundi Melayu, gabungan itu masih memerlukan UMNO sebagai jambatan politik. Keperluan ini memberikan ruang kepada UMNO untuk terus relevan dalam kerajaan walaupun kedudukan kerusinya jauh lebih kecil berbanding era kegemilangan dahulu. Dari sudut sejarah prestasi politik, Laporan Malaysia kini itu mengingatkan bahawa kedudukan UMNO telah merosot dengan ketara sejak tahun 2004. Pada ketika itu UMNO menguasai sekitar 50% kerusi parlimen, manakala Barisan Nasional hampir menguasai 90% keseluruhan kerusi. Namun selepas pilihan raya umum lalu, UMNO kini hanya mewakili sekitar 11.7% daripada jumlah keseluruhan ahli parlimen. Dalam keadaan ini Laporan tersebut menyatakan bahawa kepimpinan tertinggi UMNO di bawah Presiden Ahmad Zahid Hamidi mempertaruhkan kerjasama dengan Pakatan Harapan sebagai strategi kelangsungan hidup parti. Sokongan terhadap Kerajaan Madani dilihat sebagai jalan untuk memastikan barisan nasional terus bertahan sambil cuba merampas kembali kerusi-kerusi yang hilang dalam pilihan raya akan datang. Namun begitu, Laporan itu turut mengakui bahawa strategi ini setakat ini memberikan hasil yang bercampur. Barisan Nasional tersingkir di Kedah dalam pilihan raya negeri 2023, manakala penguasaan di Sabah turut merosot dalam pilihan raya bulan lalu. Malah pakatan harapan sendiri mengalami kekalahan teruk di Sabah dengan DAP kehilangan semua kerusinya. Ya, semua perkembangan ini menggambarkan bahawa UMNO berada dalam dilema besar keluar daripada kerajaan bukan sahaja tidak menjatuhkan Anwar Ibrahim malah berpotensi mempercepatkan kemerosotan pengaruh UMNO sendiri dalam masa yang sama bekerjasama semula dengan PAS membawa risiko menjadi rakan junior dalam gabungan yang didominasi parti lain Menurut analisis keseluruhan laporan Malaysia kini itu, realiti politik semasa menunjukkan bahawa ugutan untuk meninggalkan kerajaan perpaduan lebih bersifat tekanan dalaman dan isyarat ketidakpuasan hati, bukannya pelan tindakan yang benar-benar praktikal. Buat masa ini, UMNO dilihat tiada pilihan yang lebih menguntungkan selain kekal berada dalam kerajaan Madani, walaupun terpaksa menelan pahit manis kerjasama dengan Pakatan Harapan dan DAP. Persoalan sebenar bukan lagi sama ada UMNO patut keluar atau kekal, tetapi sejauh mana parti itu mampu memulihkan keyakinan pengundi dan membina semula kekuatan politiknya sebelum pilihan raya akan datang. Tanpa pembaharuan dalaman dan strategi yang lebih meyakinkan, UMNO berdepan risiko terus menjadi pemain kecil dalam arena politik Malaysia. Sekian ulasan daripada Whisper Politics. Kami bisik, anda fikir. Jika anda suka analisis kami, jangan lupa tekan like, share dan subscribe untuk terus bersama kami dalam setiap bisikan politik Malaysia.